Atlet di bawah projek Road to Gold RTG tidak mempunyai pilihan selain perlu meraih pingat emas yang diidam-idamkan Malaysia pada Sukan Olimpik 2024 di Paris. Itu tegas Setiausaha Agung Malaysia Olimpik Majlis Olimpik Malaysia MOM Datuk Muhammad Nazifuddin Najib. Jelas beliau, hal itu bagi mewajarkan pelaburan ketara kerajaan dalam menyiapkan atlet-atlet terlibat untuk mencipta sejarah pada temasya sukan terbesar dunia itu. We have the RTG program, it's Road to Gold. So it justifies we have a program and then we have also government investing for gold. So we have to reach towards this by hook or by crook. And then, but this to be fair, also the program is not just Paris. We are working through the stretch of LA, and then of course Brisbane is further down. But we're already making preparations for LA as well. So the target is as expected. Projek RTG yang diperkenalkan oleh Kementerian Belia dan Sukan tahun lepas bertujuan menyelaraskan usaha dalam misi membawa pulang pingat emas Olimpik pertama Malaysia dengan fokus pada edisi Paris 2024 atau LA 2028.